bab dan hadis di bawah ini maksudnya apabila mau jual seseorang daripada dua saudara dua saudara budak dua orang yang dapat sebagai lani harta rampasan daripada peperangan dan uang-uang Tawanan. Jadi orang tawanan itulah biasanya jadi hamba saya. Kemudian bila nak jual dua beradik, jangan jual suang, suang tu tinggal pisah. Yufal raka, memisahkan, makruh dipisahkan di antara dua saudara. gambarannya macam itulah Au bainal walidati wa waladi fil bai'i ataupun fil bai' ketika jual tu. Ibu dan anaknya jangan pisahkan. Kalau mau jual jual dua sekali, kalau tak mau jual pun biar duk sekali dua tu jangan jual. حدثنا عمر بن حفص الشيباني قال حدثنا عبد الله بن وهب قال اخبرني حيي بن عبد الله عن ابي عبد الرحمن عن ابي ايوب قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من فرق بين والدتي wa waladaha farraq Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawmal qiyamahti riwayat daripada Abu Ayyub Al-Ansari dia kata saya dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa memisahkan antara ibu dan anaknya maksudnya jual ibu tinggal anak ataupun jual anak tinggal ibu dua-dua tu hamba saya boleh jual jadi jika jual tu dengan cara memisahkan antara dua beradik memisahkan antara ibu dan anak itu dilarang kalau sesiapa melakukan perbuatan itu memisahkan antara ibu dan anak dan juga memisahkan antara dua saudara faraqallahu bainahu wa baina ahibbatihi Yawmal qiyamah Allah Subhanahu wa taala pisahkan di antaranya di antaranya maksudnya di antara orang yang memisahkan akhawain dan walidah dan walad tu dia antara dia dan di antara ahibbah kekasihnya yaumal qiyamah pada hari kiamat kekasih maksudnya kedua ibu bapa dan juga anak-anak dan istri. Nah, itu keluarga dikasih tu Allah akan pisahkan pada hari kiamat sebagai balasan bagi dosa yang dilakukan dia lakukan hadza hadisun hasanun gharib haddatsana al-hasan ibn ali على حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن حَمَّادٍ بن سلمة عن الحجاج عن ميمون بن أبي شبيب عن علي قال رواية داري سيدنا علي حتى وهب لي رسول الله صلى الله عليه وسلم غلامين أخوين Nabi sallallahu alaihi wasallam berikan kepada aku dua budak bersaudara, dua beradik. Fa bi'tu ahadahuma aku jual salah seorang daripada dua tu dua saudara tu faqala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku ya Ali ya ma fa'ala gulamuka ay ma sana'a ghulamuka oh ay ali apa yang hamba mu lakukan fa akhbar Aku beritahu kepadanya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang dah jualnya hamba tu. Fakala maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Ruddahu, Ruddahu, kembalikan dia maksudnya bagi bersatu semula dua saudara itu jangan pisahkan hadza haditsun hasanun gharibun wa qad kariha ba'du ahli al-ilmi min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim at-tafriqa bainas sabbi fil bay'i Sebahagian ulama' dari kalangan sahabat Nabi Menganggap makruh Dan juga gairihim selain daripada mereka sahabat-sahabat Nabi Iaitu ulama' dari kalangan tabi'i juga Anggap makruh Tidak setuju tafriq bainas sabi Memisahkan Di antara tawanan tawanan tawan sekali jangan pisahkan fil bai'i ketika jual tu wa rakhasa ahli al-ilmi fi tafriqi bainal muwallidat Tilladina wulidu fil fi ardil Islam. Sebahagian ulama Mengharuskan Membenarkan Memisahkan di antara Mualidat Sekalian Yang beranak di Alladina wulidu Fi ardil islam Di lahirkan di negeri Islam akal macam tu boleh apa nama pisahkan jual seorang tinggal seorang ke ada tak apa al qaul asah jadi dua pendapat yang tidak benar satu yang haruskan satu jadi imam tirmizi kata wal qaul al awal asah qaul pertama yang tidak izin memisahkan di antara dua saudara ataupun di antara ibu dan anak iaitu, itu pendapat itu asahu ai arjahu terlebih rajih ya, terlebih diutamakan wa ruwiya an ibrahim annahu farraqa baina walidatin wa waladiha fil Diriwayatkan daripada Ibrahim Nakhai Dia memisahkan antara ibu dan anaknya Dalam jualan Faqila laku Dikatakan kepadanya Laku li Kepada Ibrahim Fizalika Pada urusan itu urusan yang dipisahkan ketika jual hamba saya ibu dan anak tu faqala maka dia jawab kata Ibrahim nakai kata inni qadis ta'zan tuha sungguh pun aku dah minta kebenaran daripadanya daripada ibu Fizalika pada urusan baik jual itu akan jual anak ha, minta dah kebenaran daripada ibu ibu dah kalau ha, dia dah setuju ha, jadi bila dia setuju mampu menahan perpisahan tu ha, tak mengapa boleh jual dengan cara memisahkan antara ibu dan anak ataupun antara dua saudara itu kalau tidak makruh tidak boleh jual begitu <tuh> babu maja'a fi man yashtaril abda wa yashtariluhu yajidu bihi aiban bab ini datang berkenaan dengan orang yang membeli hamba ويستصغلهم dan di ambil akan faedah kerjanya yastas yastaghiluhu yastaghiluhu ay abd maksudnya kallafahu membebankan dia maksudnya memperkerjakannya ataupun menggunakannya maknanya setelah beli hamba tu dia dah suruh kerja apa gitulah dia dah gunalah summa Tu bihi aiban kemudian di padanya pada dengan hamba tu aiban قتاشتا حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عثمان بن عمر وابو عامر العقادي عن ابن ابي ذئب عن مخلد بن خفاف عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى أن الخراج بالضمان نبي صلى الله عليه وسلم قضى ممتس أتوب من حكم ان الخراج سسنهن خراشيت بالضمان اي مستحق بسبب الضمان harah. Cacatnya barang yang dijual itu berhak bagi untuk meminta ganti. Contohnya seseorang beli hamba kemudian dia suruh kerja dia guna hamba tu sampai dia dapat faedah kemudian dapat aib pada hamba tu maka pulangkan balik hamba tu kepada penjualnya maka faedah yang dapat tadi bagi pembeli Kalaulah hamba tu binasa di tangan dia, kira binasalah daripada harta yang membeli orang beli kena tanggung dia kena nak pulang tu kena bayarlah jadi faedah sesuatu dan juga pendapatan dan kehasilan bagi yang membeli dengan sebab ha? seperti tamin maksudnya apabila rosak benda yang dibeli itu di tangan pembeli tidaklah pembelinya ganti dan bayar maka jadilah ia seperti damin wong nah, damin annal kharaja bid -dimani. maksudnya cacatnya barang yang dijual itu pembelilah berhak ha, untuk meminta ganti Maknanya kecacatan itu dah ada. Masa beli itu dah ada. Bila ha, dah dia guna pakai, ketika itu bau dia tahu ada aib kecacatan jadi barang dah dijual tu hamba tu contoh tadi cacat jadi pembeli berhak minta penjual tu bayar ganti rugi ايتلا مخرجا ان الخراج بالضمان هذا حديث حسن وقد روي هذا الحديث من غير هذا الوجه والعمل على هذا عند اهل العلم حدثنا ابو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا عمر بن علي عن هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه ان النبي صلى الله عليه وسلم قضى ان الخراج بالضمان وهذا حديث صحيح غريب من حديث هشام بن عروه واستغرب محمد محمد بن إسماعيل هذا الحديث من حديث عمر بن علي محمد بن إسماعيل استغرب من انجب غريب حديث من على حديث عمر بن علي وقد روى مسلم بن خالد الزنجي هذا الحديث عن هشام بن عروة ورواه جرير عن هشام أيضا وحديث جرير يقال تدليس دلس فيه جرير لم يسمعه من هشام بن عروة حديث جرير كتكا Tadlis ada tadlis di situ. Jarir mentadliskan pada sana tu. Dia tidak dengar hadis tu daripada Hisham bin Urwah. Tadlis ni maksudnya salah satu cara terputus sanat juga. Maksud sebenar tadlis ni dalam sanad ada masalah. Tadlis ada dua tadlisul isnad dan tadlisul syuyuk ada dua tadlis. Hadrisul isnad ni rawi tu dalam sanad hadis dia tidak sebut syekh dia dia sambung syekh punya syekh yang dia tidak dengar hadis daripada syekh punya syekh tu dia tidak sebut guru dia dalam sanad Guru punya guru dia sebut. Jadi kalau tengok sanad tu seolah-olah dialah menerima riwayat daripada guru punya guru tu. Jadi itu dikatakan dalam istilah ghasy, penipuan. Itu panggil tadlisul isnad. Satu lagi tadlisul syuyukh ni dia tidak sembunyikan rawi itu tidak sembunyikan syekh dia. Dia sebut dalam sanad. Tapi tidak sebut dengan nyata nama syekh dia. Dia guna kuliah mana-mana syekh punya dia masuk dalam sanad selepas nama dia kunyah dia masuk kelaran dia masuk dalam sanad ni orang rapat dengan syekh tu pun tidak tahu kelaran ni syekh punya dia pula tahu mungkin dia ni murid dia tahulah bila rapat dengan tuhu mungkin tuhu dia cerita ada kelaran begini orang sebut tapi orang lain tak tahu kawan rapat dengan syekh pun besar dengar tak setahu jadi dia guna gelaran tu dalam sanad jadi yang riwayat hadis ni dia tidak sembunyikan syekh dia sebut dalam sanad tapi tidak sebut nama dia sebut gelaran yang tidak masyhur ah ha, dia sebut ini pun satu penipuan juga jadi itu panggil Tadlis. Ha, tadlisun Dalla safihi Jarirun tu Jarir yang Terkadang ha, Riwayat daripada Hisham Tapi sebenarnya Lam yasma'hu Min Hisham ibn Urwah. Jarir tu Tidak dengar hadis Daripada Hisham bin Urwah Maknanya ada Masalah Macam saya tadi wa tafsirul kharaji bidhimani gambaran tafsir maksud bagi al kharaju bidhimani huwa rajul ia adalah seorang lelaki alladhi yashtari al abda kemudian dia membeli hamba fayastaghilluhu kemudian dia guna pakai hamba tu Summa yajidu bihi aiban Kemudian pembeli tadi Dia dapati dengannya dengan hamba tu bihi aibi abdin aiban Kecacatan aib alal ba'i Maka dia kembalikannya Mustari yang pembeli itu Kembalikannya kembalikan abda al-habatu ala al kepada penjual fal ghullatu lil mushtari ghullah maksudnya faedah sesuatu ataupun kehasilan itu bagi mustari bukan bagi yang jual. Sebab apa? Faedah tu bagi mustari itu kerana sekiranya hamba tu halakah mata mati, halakah memandil mustarin musnah daripada harta pembeli jadi menanggung kerugian musyari itu pembeli itu ketika itu jadi bila ada faedah hasil daripada hamba yang ada aib tadi itu bagi pembeli Maknanya untung rugi pembelilah akan tanggung akan ambil keuntungan